Saya nak keropok makcik. Keropok boleh. Ni ada tiga jenis. Ini jenis apa makcik? Pesen bulat. Ha? Ni dia pesen 5.5 kilo lah. Jenis ikan apa ni makcik? Ikan tambang. Ikan tambang ni? Sama je ikan tambang. Ni je ikan parang. Ikan parang? Kembung? Ada? Tak ada cik. Okey cik. Berapa cik? Gurau lah makcik. Pelakon kok? Saya? Nampak macam pelakon. Ya, pelakon. Pelakon? Okey. Biasa tengok. Masa macam biasa tengok ni, berlakon cerita, drama lah. Drama, makcik. Okey makcik, tak apa, saya nak beli keropok. Ni berapa makcik? Ni ikan tamban. Berapa? Saya tahu makcik berapa? Sekilo berapa? Sekilo. Okey, sekilo mau ciwi ke adik. Sebab adik pelakon. Berapa? Sebab adik pelakon mau ciwi RM15. Satu? Satu. Satu makcik. Ni makcik? Okay. Ni, sana ikan ke parah? Ikan tamban. Ni selayang. Parang. Berapa makcik? Ha ni dek tanda. Makcik tipu. Tulis kat tamban. Lain. Supaya yang okay, ni. Okey, ni dua ni berapa makcik? Dua ni dah. Adik nak kita gini lah. Kita fikir rumah-rumah. Rumah nak beri pun habis dah. Baik, berapa? Kalau so beri RM15. Okay. Kalau adik ambil dua, kita beri RM25 je. Betul. 20? 25. 25 makcik. Diskaun makcik, diskaun RM5. Boleh lah, datang jauh. Kuala Lumpur, pelakon, pelakon. Adik nak diskaun berapa ya? RM5. Okey, saya bagi lagi seyak. Jangan gitu adik pelakon kan. Awak nak kan makcik lagi. Tak, saya pelakon ni makcik. Saya nak satu je. Makcik. Plastik. Oh, masuk siap assalamualaikum. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Ya, beli dua. Main keput tu dong ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari gapo ni adik ni? Tudung. Tudung? Ya. Nak beli kebini ke? Oh, hantar balik kampung Cik. Ya, asal Cik. Okey, okey. Ni bulat-bulat hitam-hitam ni berapa ni? Ni tu, ni kita jual RM50. Apa namanya tu? Dia panggil ni setting. Sudah setting. Pakai tak panas. Pakai tak panas. Kain molek lah ni. Berapa rupiah ni makcik? Ni kita jual RM50. Tak main rupiah. RM50? RM50 dek. Ini kalau cuci kedut ni? Ya, kedut dah sikit tapi senang gosok. Yang ni makcik? Sama dia sama. Ada tiga ya? RM3.50. Yang ni makcik? Ni bawal. Yang tu makcik? Ni bawal. Bawa kala je lain. Bawa kain lain makcik. Ni tiga tim berapa makcik? Kalau satu RM50. Kalau tiga ni makcik beri RM110. Mahal makcik? Bapaknya mahal ni RM150. Makcik saya datang dari jauh dari Aceh. Datang gitu, mengembara. Molek kain molek Aceh adik pergi. Kalau tengok makcik pakai dia molek ni tak panah. Lepas tu nak try makcik. Try makcik. Nampak tu makcik pakai ni. Try makcik. Makcik pakai molek comel. Comel makcik? Comel ha, tu kenal lah tu. Berapa ni makcik? RM50. Ambil tiga? Tiga. Makcik duit makcik? RM50, tiga. Jadi tadi makcik berapa tadi? Sepuluh. Tak, RM110. RM140 lah tiga. Jadi berapa makcik? RM140. Okey, RM140 campur tiga? RM140 lah adik nak ke? Mana orang ni payah ke cik lah. RM140 tiga lah adik. Tadi macam cakap RM50. RM50 selai, satu lai. Kalau tiga? Tiga, RM140. Makcik bagilah diskaun RM10. Kali tiga? RM140 kali tiga berapa makcik? RM140 kali. Oh, tiga tu RM140. Murah. Murah lah. Tiga makcik? RM140 makcik. Lambat makcik. Lambat. Tak asyik lah. Lorak nak cipang aku. Terima kasih makcik. Assalamualaikum makcik. Waalaikumsalam. Ini tiga ni tak ni. Tiga tinggal. Jalan molek lah dia. Terima kasih. Nanti saya beg in. Kita atas pun sama. Transfer. Terima kasih tak? Sama-sama. Hello. Hello. Good morning. Good morning. I'm Mike. Okay, Mike. I'm from New Zealand. New Zealand, Mike. Okay. Yes. What you want to buy? I want to buy quiz. Kuih. Yes, this is kuih, Mike. Just only one kuih, this one? Only one. What? The rest is habis. Full apa? Finish.
What? Finish. Okay. Finish? Special. Special kuih. How about special this kuih? Kuih, this is we call sanggupal. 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 Yes. Alright, we call in Terengganu sanggupal. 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 Yes. What ingredient? Ingredient. We milk. Susu. Yes. sweet milk. Susu manis. Susu. Low fat. Low fat. Yes. Yes, I like low fat. Low fat. Low sugar. This milk. I use cow white black. Cow kampung, lembu kampung. Cow village. Cow village. Oh. Lembu kampung. Yes. Okay, this is sugar. What sugar? Gula. Sugar. I don't understand, sorry, gula. Nisen. What nisen? This one is nisen. Sweet. No. Sugar kampung. Sugar village. Also sugar village. Sugar Melaka. Correct. This small ni like jelly lah, jelly. Jelly pop. No pop, jelly. How much? Pop. No halal. No pop. Pop. Michael Jackson pop. Yeah. Right. I know Michael Jackson. You know Michael Jackson? I know. How much? RM2. So cheap. Yes, we don't sell expensive. It's cheap. I think my money, my friend Aceh give to you, right? Because my money no pocket. Yes. No. My money, my friend Aceh give to you money for you. No. Oh my god. Oh no, you give lah. I ada balance. This is my key car. You get. Alright. I don't want. You know why? RM2. RM2 only. Alright, thank you, makcik. Don't want. Don't want. I don't like. This is very good. I'm not girl. No, you can use. No. Sorry. You can give. Pardon. This one. No. That's only. All right. Thank you, makcik. That's only, makcik. Girlfriend. No. I no girlfriend. I married only. Okay. All right. Assalamualaikum.